Sabar. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah, syukur, strike. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okey, assalamualaikum. Jumpa lagi kita di channel What Is One Fish Hunter. Okey, kita mancing lagi hari ni. InsyaAllah kita tengok apa hasil kita hari ni. InsyaAllah, stay tune. Sabar. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah, syukur, strike. Alhamdulillah, syukur. Strike. Gampu ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lampam ada saiz. Alhamdulillah. Kapal sawit perang. Alhamdulillah ada saiz lampam dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geng. Ni hasil guna umpan kapal sawit perang. Lampam. Alhamdulillah. Makan. Ada ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ikan apa ni? Oh, ikan memperas. Alhamdulillah. Ini besar ni. Alhamdulillah. Ada tadi. Tu. Alhamdulillah. Ada ni. Oh, alhamdulillah. Ikan memperah lagi. Boleh tahan dah ni. Alhamdulillah, ikan memperah lagi. Kali ni sama sampah kali. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ikan memperah lagi. Alhamdulillah, ikan memperah mengamuk hari ni. Alhamdulillah rezeki. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ada. Uih. Alhamdulillah, syukur rezeki. Panas ya. Ikan memperah lagi. Oh, betul-betul mengamuk dia hari ni. Huh. Alhamdulillah rezeki. Ah, makan, makan. Ah, dah ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dah sangkut pula. Aduh. Sangkut apa pula kat situ? Dah lepas sangkut. Ikan masih ada ke? Oh, alhamdulillah ikan masih ada. Alhamdulillah. Syukur rezeki. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, setakat itu saja video untuk hari ini. Okeylah, ada juga rezeki yang boleh dibawa balik. Alhamdulillah. Ni, jadilah rezeki untuk bawa balik. Okey. Lain kali kita mancing lagi. Okey, berjumpa lagi. Semoga anda semua sihat. Saya juga pun sihat. Alhamdulillah. Yang belum subscribe saya, sila subscribe saya. Okey, jumpa lagi di lain waktu. InsyaAllah. Okey, Assalamualaikum. Stay tuned guys. Bye.